Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke, pada hari ini saya berkesempatanlah untuk mengajar basic statistik menggunakan perisian SPSS, di mana ia merupakan satu silibus yang perlu kita capai dalam DCI, iaitu di Telcos Info lah bagi subjek bagi kursus bisnes statistik di peringkat degree. Oke, untuk makluman semua. Sebelum kita memulakan pengajian kita dalam menggunakan apa untuk menggunakan regression analysis mahupun Pearson correlation, Spearman correlation, jadi saya minta semua untuk cuba fokuslah bahagian data entry ini. Jadi untuk data entry ini kita semua perlu tahu bagaimana untuk kita masukkan data kita menggunakan questionnaire kita. Okey, ini berdasarkan skrin yang dipaparkan di sini adalah contoh data yang telah saya kutip. Okey, berdasarkan kajian-kajian saya yang lepas. Tapi data yang saya peroleh hanyalah sebanyak 79 sahaja. Okey, 79 data ini merujuk kita ada 79 sampel ataupun kita telah berjaya mengada kuesioner sebanyak 79 responden. Dan ini semua data-data yang kita ada di sini adalah hasil daripada kutipan kuesioner ataupun jawapan daripada responden itu sendiri. Okey, jadi di sini kalau dilihat dari segi SPSS ni ada dua, data view dan variable view. Okey, data view ni sebelum kita masukkan data view, kita perlu pastikan kita kena set up dulu variable view. Okey, jadi saya just click here. Okey, variable view. Okay, variable view ini adalah nama variable yang sepatutnya kita type di sini berdasarkan konten questionnaire kita. Jadi maknanya kita perlu tulis apa yang sepatutnya ada dalam konten questionnaire dan kita tidak boleh menokok tambah ataupun mengurangkan daripada original source. Okey, jadi mula-mula ni, okay, berdasarkan data ni saya akan cuba elaborate sedikitlah tentang fungsi bagi setiap variable. Okey, data view, apa yang kita lihat di sini, ini adalah di tepi sini adalah number of respondent. Okey, respondent pertama telah menjawab soalan daripada questionnaire itu bermula daripada job title sehinggalah soalan yang seterusnya. Okey, job title, year, working, age, gender dan education level ini adalah berkaitan tentang respondent profile yang selalunya researcher akan cuba untuk tahu maklumat tentang responden itu sendiri di section A. Dia katakanlah section A adalah responden profile. Dan seterusnya kita ada beberapa section yang lain iaitu section A, section B dan section C. Okey, daripada apa yang kita lihat di sini kita ada A1, A2, A3 sehinggalah A5 iaitu kita ada 5 item untuk mengukur bagi section A. Okey, sebelum kita memasukkan data dalam data view ni kita perlu set up dahulu dalam variable view. Kenapa kita perlu set up? Sekiranya tujuan kita set up variable view ni adalah supaya data iaitu nama bagi setiap variable akan muncul di atas ni. Okey, akan muncul di atas ini. Okey. Jadi seterusnya, okey, sebelum saya kupas lebih lanjut bagaimana untuk mengendalikan method Pearson, okey, saya cuba terangkan sedikitlah. Okay, step by step. Okay, di sini adalah nama, name of your barber. Just take your nickname. Just your nickname. Simple, very simple. For example, okay, ini sebelum saya kupas. Okay, ini adalah contoh questionnaire yang saya buat sebelum ini tapi masih lagi di peringkat development. Ini adalah hanya contoh. Ya, saya cuma tunjukkanlah sebab ada kalangan kita ni tidak tahu bagaimana untuk kita masukkan data dalam SPSS. Okey, dari segi kewujudan yang macam mana. Okey, sebelum ni, okey, saya kecilkan dahulu. Okey. Ini adalah questionnaire. Okey, questionnaire kajian saya ini berkaitan tentang GrabCar service. Okey, kajian ini adalah untuk mengukur sejauh manakah kepuasan pelanggan terhadap GrabCar service di Pantai Timur. Okey, di sini ada beberapa section. Okey, section A iaitu tentang functionality. Functionality, construct ataupun factor. Okey, untuk mengukur functionality adalah beberapa item. Okey, dalam kes ni section A ada 7 soalan ataupun 7 item untuk mengukur functionality. Okey, setiap item-item yang ada di bawah setiap section ini adalah bertujuan
untuk mengetahui sejauh manakah kesetujuan, untuk mengetahui sejauh manakah perspektif ataupun persepsi sendiri daripada responden. Okey, ini selalunya dalam question ini kita akan menggunakan Likert scale dalam psychometric scale. Okey, untuk Likert scale ni kebiasaannya researcher akan menggunakan 5 point, 5 point of Likert scale, ada yang guna 7 point Likert scale dan ada juga yang menggunakan 10 point of Likert scale. Okey, biasanya researcher akan guna 5 point of Likert scale. Okey, tapi nanti saya akan cuba kupas baliklah kenapa dalam kajian ini saya akan menggunakan 10 point of Likert scale. Okay, menurut daripada beberapa researcher yang lain dan juga the latest of the research, they found that okay, the most accurate result we need at least 10 point of the Likert scale. Okay, sekarang ini apa yang kita lihat di sini, strongly disagree selalunya from 1 lah. Okay, sehingga 2-10. Okay, strongly disagree 1 and the strongly agree is the highest value is 10. Okay, jadi maksudnya di sini, okay, berdasarkan ni, sekiranya ada responden yang setuju sebanyak 70%. Okay, for example lah, okay, untuk first item ni, I can get my service complete with the firm's SST within a short time. Okay, mungkin ada kalangan responden setuju sebanyak 30%. Okay, dengan statement ini. Okay, jadi kalau 30%, kita boleh wakilkan pada point yang ini, yang Likert scale ini dengan circle. Jawapan nombor 3. Okay, kalau kita setuju sebanyak 50%, 50%, maknanya kita boleh wakilkan pada 5 point of Likert scale. Okay, jadi cuba bayangkan kalau katakanlah responden itu setuju hanya dengan 70%. Okay. Kalau kita menggunakan 5 point of Likert scale, okay, berbanding dengan 10 point of Likert scale, okay, dalam kini. Sekarang ni dalam kes ni adalah 10 point. Kalau responden tu setuju dengan statement ini sebanyak 70%, responden boleh menanda, boleh marking pada circle nombor 7. Sekiranya questioner itu menggunakan 10 point of Likert scale. Okay, tapi katakanlah ada questioner yang menggunakan 5 point of Likert scale. Okay, jadi maknanya kalau kita guna 5 point of Likert scale, setiap point yang ada tu diwakili sebanyak 20%, 20% untuk point yang pertama, 40% untuk point yang kedua, 60% untuk point yang ketiga dan sehinggalah yang point yang terakhir yang 5 iaitu 100%. Tapi sekiranya responden hanya setuju sebanyak 70%, responden sukar untuk menentukan jawapan sebenar sama ada untuk memilih jawapan nombor 3 ataupun nombor 4 sebab bila jawapan nombor 3 ini bermaksud hanya setuju sebanyak 60%, manakala untuk 4 point responden setuju sebanyak 80%. Jadi jawapan 70% itu di antara 3 dan juga 4. Sedangkan dalam statistik perlu ada IID iaitu identical and independent, di mana perlu wujud satu kebebasan responden untuk memilih jawapan. Dan sekiranya tiada kebebasan, inilah yang menyebabkan ada false analysis yang memaksa responden itu untuk memilih jawapan 3 ataupun 4. Mungkin ada responden itu terpaksa setuju. Kalau kita letak 4 tu boleh dikategorikan sebagai high agree lah. Tapi sebenarnya bukan di peringkat high. Ya, ada yang juga yang terpaksa menolak, terpaksa pergi ke arah 3 point of Likert scale. Jadi berlaku banyak kekeliruan sekiranya kita menggunakan 5 point of Likert scale berbanding dengan menggunakan kaedah 10 point of Likert scale. Walaubagaimanapun memang tidak dinafikan ada kajian terbaru yang menggunakan from 0 to 10 point of Likert scale yang menjadikan 11 point of Likert scale. Okay, jadi 11 of point of Likert scale ni tujuannya adalah untuk mengelakkan jawapan responden untuk cenderung memilih di antara. Okay, kalau kita lihat di sini from 1 to 10 kebiasaannya di tengah-tengah neutralnya adalah 5. Tapi sekiranya kita cuba ubah question ni from 0 to 10, mungkin responden ada yang pilih sebanyak 5, ada yang pilih sebanyak 6. Jadi akan berlaku kita nak untuk elak daripada jawapan berada yang di tengah-tengah ini. Okay, kalau boleh kita nak ada jawapan yes and no tentang sesuatu statement. Okay, jarang sangatlah kita untuk setuju sebanyak nak tak nak. Okay, itu adalah beberapa maklumat lengkap lah tentang tentang Likert scale. Okay, seterusnya
Okay, seterusnya saya cuba untuk jelaskan sedikit tentang type of item. Okay, di sini job title. Just kita take very simple work. Kalau katakanlah kita tulis nama yang panjang. Okay, saya suka market. Jauh bukan jauh. Apa? Position. Okay, position. Okay. Jadi jawapan yang apa yang kita tulis di sini akan automatically change dekat data view. Okey, jadi ia akan memakan space. Okey, sedangkan bila variable view cukup sekadar kita tulis memilih variable yang ada nickname lah. Ada nickname bagi mengelak kita masih lagi untuk mengekalkan kita boleh tulis namanya panjang di label ini. Okey, kita boleh tulis sinilah. Okey, work job atau apa-apalah. Kita menggunakan legal scale tanpa menggunakan legal scale iaitu merujuk kepada numeric. Jadi kita perlu tick numeric lah sebab kita akan key in data dalam bentuk nombor. Kalau katakanlah responder ni maknanya apabila kita kita dapat questionnaire, okay, dapat questionnaire daripada responder, ada responder tu yang tanda satu. Maksudnya kita kena tick satu lah, satu point. Kalau responder tanda next second question ada yang tanda 5, maknanya kita kena tulis di data SPSS ni 5 point. Apa jawapan? Mana apa-apa sahaja jawapan yang keluar yang terhasil daripada responden, kita just copy and paste dalam SPSS ni. Okay, maknanya kita kena betul-betul detail lah untuk pastikan jawapan yang daripada question ni adalah betul-betul tepat dengan SPSS. Okay. Jadi setelah selesai barulah kita boleh, tapi sebelum kita nak memulakan data entry kita kena pastikan kita dah selesai di peringkat variable view. Okey, di peringkat di variable view. Okey, numeric. Okey, kalau kita katakanlah data kita bukan dalam bentuk numeric, kita boleh tick pada string. Okay, string ni contoh kalau questionnaire kita tu ada yang meminta ulasan ataupun komen daripada responder, meminta cadangan yang selalunya kita boleh gunakan untuk di peringkat conclusion discussion kepada postgrad lah. Okey, bila kita nak tulis berkaitan tentang open-ended question, kita boleh ubah daripada numeric kepada string. Okey, numeric kepada string. Jadi biasanya kepada yang menggunakan questionnaire ataupun primary data, researcher biasanya menggunakan numeric ataupun string lah. Ya, terpulang kepada bentuk questionnaire itu sendiri. Okey, dan di sini width adalah berkaitan tentang kelebaran ataupun pendek kata, boleh kata ni boleh dianggap sebagai 8 patah perkataan lah. Okay, 8 ni adalah minimum value yang telah di set dalam SPSS secara automatik. Kalau katakanlah kita ada questionnaire open ended yang memerlukan yang dijawab oleh responden terlalu panjang, kita boleh ubah bagi membuka lebih ruang kepada jawapan di label ini. Okay, decimal places itu adalah 2 lah. Atau kita boleh tiada decimal places, katakanlah. Okay, daripada sini ada 1.00, ada 2 decimal places. Sekiranya kita tidak berminat dengan decimal, kita boleh ubahlah. Okey, kita katakanlah kita tak ada di sini. Okey, jadi jawapannya tak ada. Okey, itulah decimal places. Okey, dan seterusnya setiap poin-poin yang ada ni kita kena label. Okey, job title, kalau respon, kalau satu jawapannya merujuk kepada department ataupun operational manager. Kalau dua merujuk kepada IT manager dan juga seterusnya. Semua poin-poin ini adalah berdasarkan daripada content questionnaire itu sendiri. Okay, tidak boleh ada penambahan ataupun pengurangan daripada reality. Okay. Okay, jadi kita hanya just type click here. Okay, klik dan kita cuma label di sini. Okay, for example, okay, katalah label 10. Okay. Seterusnya. Terus. Ya. Yeah. Okey, dan kita just click. Nah. Okey, kalau kita tak nak, kita just klik pada mana-mana I variable. Okey, dan kita terus remove. Automatically tak ada lah. Okey, just click okey. And then, okey, the last.
is about the measure. Okay, dalam SPSS maybe ada tiga skill, ada tiga measure.